Beberapa minit yang lepas, Zahid Hamidi mengumumkan satu berita yang mengejutkan seluruh rakyat Malaysia. Khususnya Anwar Ibrahim, Muhyiddin Yassin dan juga Tun Mahathir Mohamad. Manakan tidak, Zahid Hamidi selepas mendapat kemenangan melalui pengiktirafan dan keabsahan daripada ROS berkaitan dengan jawatan yang tidak dipertandingkan lagi dengan hari ini Zahid juga mengatakan pemilihan AMNO beliau mahu supaya dijadikan sebagai medan untuk meraih kemenangan besar di PRU16. Inilah sesuatu yang memang amat mengejutkan saya kerana betapa besarnya selera Zahid Hamidi untuk mengatakan mahu kemenangan besar di PRU16. Adakah AMNO akan membuat comeback? Adakah AMNO akan muncul semula sebagai peneraju politik terbesar di Malaysia dengan adanya kerjasama dengan Pakatan Harapan Anwar Ibrahim di samping Zahid Hamidi kini mempunyai kuasa yang lebih besar dan semua penentang penentang Zahid Hamidi dalam AMNO telah pun dicantas bahkan ada yang telah dipecat. Tahniah kepada pemimpin AMNO yang segera merencana gerak kerja agar lebih kukuh demi mempersiapkan parti dalam mendepani PRN di enam negeri akan datang, kata Zahid Hamidi. Presiden AMNO Datuk Seri Dr. Zahid Hamidi berkata, gerak kerja tersebut juga sebagai persediaan untuk berhadapan dengan pilihan raya umum ke-16 kelak, kata beliau. Alhamdulillah, maha suci Allah dan selawat serta salam junjungan kepada nabi besar Nabi Muhammad kata beliau kerana dipermudahkan kita semua melaksanakan tanggungjawab di dalam perlembagaan amno untuk menjalani proses persidangan dan pemilihan kepimpinan baharu bagi penggal 2023-2026 mewakili seluruh kepimpinan Majlis Kerja Tertinggi AMNO MKT, saya menzahirkan rasa tahniah dan terima kasih buat ahli-ahli AMNO -ahli di 22307 cawangan di seluruh Malaysia. Kerana berjaya mengadakan persidangan dan pemilihan masing-masing, kata Zahid menerusi kenyataan media beliau. Beliau yang juga tim juga timbalan Perdana Menteri mengucapkan tahniah atas komitmen pemimpin yang memilih untuk mengetuai cawangan masing-masing dengan tekad serta azam baru demi perjuangan parti. Dalam masa yang sama, beliau berharap pemilihan yang sedang berjalan di peringkat bahagian dan kepimpinan sayap-sayap parti di peringkat pusat akan berjalan dengan lancar tanpa sebarang kekacauan patuhilah garis panduan tata etika pemilihan AMNO 2023 dengan sebaiknya dan manfaatkan ruangan media sosial dan teknologi komunikasi dengan sebaiknya untuk berkempen secara sehat kata beliau. Marilah kita bersama-sama menjadikan pemilihan AMNO 2023 ini sebagai satu medan untuk membentuk satu barisan kepimpinan parti yang boleh memberikan kemenangan besar di PRU 16 kelak di samping memberi nilai tambah besar kepada pembangunan negara tambahnya lagi. Selain itu, Zahid menekankan kepada semua ahli AMNO untuk terus tekad berjuang dalam mempertahankan AMNO dan kekal menjadi yang pertama di mata rakyat. Percayalah AMNO ini sebuah perjuangan, perjuangan masa hadapan anak bangsa. Jangan kita berlengah dan bercakaran demi kesatuan AMNO dulu kini selamanya tambah Zahid Hamidi. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye bye. Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih karena menonton channel Nazilin Unity. Petang ini kita digemparkan dengan pengumuman berita terbaik, paling baik, paling baik punya Datang daripada kerajaan perpaduan pimpinan Anwar Ibrahim Dan telah diumumkan sendiri oleh timbalan Perdana Menteri Daripada UMNO, siapa lagi kalau bukan Zahid Hamidi Sebelum kita teruskan, mohon kiranya anda tekan butang subscribe Untuk mendapatkan isu-isu terkini daripada channel saya ini Baiklah Hari ini telah disahkan bahawa bantuan musim tengkuju telah dinaikkan kepada RM800. Wow, tahniah. Kita ucapkan terima kasih kepada kepimpinan kerajaan sekarang kerana amat memahami keperluan rakyat-rakyat yang terutamanya di desa yang bekerja sebagai petani kerana telah pun mendapat durian runtuh dengan bantuan mencecah RM800. ringgit berita sepenuhnya keseluruhan pembangunan desa perlu diberikan penilaian yang lebih efektif kata Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah Datuk Sri Dr. Ahmad Zahid Hamidi Beliau berkata demikian selepas menghadiri majlis perhimpunan bulanan KKWDW yang dianjurkan oleh pihak berkuasa kemajuan pekebun kecil perusahaan getah Risda pada pagi tadi. Selain daripada penekanan kepada proses pelaksanaan program dan projek seliaan KKDW, saya mahukan keseluruhan pembangunan desa diberikan penilaian di peringkat outcome, kata beliau ianya mestilah dengan keberhasilan yang efektif agar ia lebih bermakna sekiranya sifatnya buka buat masyarakat desa kata Zahid menerusi hantaran di Facebooknya Selain itu, Rizda juga memberikan kelebihan kepada pekebun kecil melalui pengumuman belanjawan antaranya Kerajaan Perpaduan menaikkan paras harga pengaktifan insentif pengeluaran getah IPJ daripada RM2.50 kepada RM2.70 sekilogram dengan peruntukan sebanyak RM350 juta. Dalam masa yang sama, kerajaan turut menaikkan peruntukan sumbangan musim tengkuju daripada RM600 kepada 800 ringgit dalam tempo 4 bulan Wow Inilah satu berita yang paling terbaik Yang diterima oleh rakyat Malaysia buat masa ini Bayangkan kita pun tahu Di musim tengkuju Ramai petani terutamanya penoreh getah Tidak dapat menoreh getah Jadi datang dari mana pendapatan mereka Sekiranya mereka tidak dapat menoreh getah dengan kenaikan harga barang dan kenaikan kos sara hidup RM600 sudah tidak relevan tetapi dengan peningkatan RM800 sebulan dalam tempoh 4 bulan itu adalah sesuatu yang amat membantu rakyat terutamanya peneroka getah di saat mereka tidak boleh menoreh getah tidak dapat mencari um, pendapatan melalui pekerjaan menuri getah kerana musim tengkuju kerajaan menyediakan insentif yang amat luar biasa dan ditunggu-tunggu rakyat Malaysia ini akan meringankan beban 320 ribu pekebun kecil dengan nilai peruntukan bernilai RM255 juta Sabas warga Risda atas penganjuran yang meriah pagi ini dengan persembahan hebat bersama warga Ketengah Tahniah ujar Zahid Hamidi. Di samping itu, hari ini juga Zahid mengumumkan sesuatu yang amat menarik perhatian kita. Ikuti terus ulasan selepas ini.